boleh melahirkan bayi yang lebih kecil daripada sepatutnya. Mengandung tapi suka minum kopi? Dengar ya, ibu hamil yang suka sangat minum kopi tu, seelok-eloknya kurangkanlah pengambilan kopi tu. Berapa banyak tu? Paling kurang satu cawan kopi saja sehari ya. Ada kajian yang menunjukkan bahawa ibu hamil yang mengambil kopi lebih daripada satu atau dua cawan sehari boleh melahirkan bayi yang lebih kecil daripada sepatutnya. Bukan tu saja tau, kopi juga boleh menyebabkan insomnia, iaitu susah tidur malam, dan boleh menyebabkan ibu juga rasa berdebar-debar. Selain itu, semasa meningkatnya usia kehamilan, kesan buruk kopi juga biasanya akan lebih ketara, di mana tubuh akan mengambil masa yang lebih lama untuk hapuskan kopi daripada dalam badan. Jadi penting untuk kurangkan atau elakkan terus dari pengambilan kopi, sebab nanti badan susah nak serap zat besi. Jadi ibu hamil, kurangkan pengambilan kopi, okey? Syoknya, hari-hari mengandung. Mama Ria, Mama Ria, Mama Ria.